Perikatan Nasional menubuhkan satu jawatan kuasa manifesto PRU ke-15 yang memberi fokus kepada kestabilan politik dan ekonomi negara. Setiausaha agungnya, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, kandungan manifesto itu adalah inklusif untuk semua kaum. MCA akan bertanding di semua kerusi yang sebelum ini ditandingi Parti Gerakan di Pulau Pinang pada pilihan raya umum ke-15 nanti, kata Presidennya Datuk Seri Dr. Wee Kah Siong. Bangkok, ibu negara Thailand, mengalami banjir teruk susulan hujan lebat tanpa henti di serata kawasan di negara itu. Sebahagian kawasan ditenggelami air, antaranya daerah Ban Khen di bandar itu, selain banyak pembentuk rosak akibat arus deras. Laporan penuh di saluran 501 dan israawani.com.